Terima kasih Tan Sri uh, dan uh, saya juga ingin ucapkan terima kasih kepada Kerajaan Perpaduan, pimpinan Yang Amat Berhormat Tambun atas usaha untuk membentangkan IUU Perjanjian Penyelesaian Antarabangsa yang terhasil daripada pengantaraan 2025. IUU ini mencerminkan kesungguhan kerajaan untuk memodenkan sistem penyelesaian pertikaian negara dan menyelaraskan dengan perkembangan perdagangan serta hubungan komersial antarabangsa. Dalam landscape uh, perundangan hari ini, penyelesaian pertikaian alternatif atau uh, ADR, Alternative Dispute Resolution semakin diiktiraf sebagai satu mekanisme yang lebih cekap lebih fleksibel dan berorientasikan penyelesaian, settlement dan beza jika bandingkan dengan proses litigasi konvensional yang tak memang tak jenuh ambil masa panjang lah kos pula tinggi, sekadar bersifat adversarial, nak bergaduh saja. Tapi pengantaran ini menawarkan pendekatan yang lebih konstruktif, konsensual dan menjimatkan sumber bukan saja kepada pihak-pihak yang bertikai tetapi juga kepada sistem kehakiman secara keseluruhannya. Pengantaran juga bagi ruang kepada pihak-pihak untuk kekalkan hubungan komersial, mengawal hasil penyelesaian mereka sendiri serta mengelakkan ketidaktentuan keputusan mahkamah. Dan dalam konteks pertikaian merentas sempadan, kelebihan ini menjadi lebih signifikan memandangkan adanya perbezaan undang-undang budaya dan kepentingan ekonomi yang terlibat antara dua atau lebih daripada dua tiga negara kadangkala. -kadang. Sehubungan itu usaha kerajaan untuk memperkukuh kerangka perundangan berkaitan pengantaraan antarabangsa adalah satu langkah yang selari dengan aspirasi nak jadikan Malaysia ini sebagai sebuah negara yang mesra pelabur, kompetitif dan progresif dalam pengurusan petikan yang komersial dan beban mahkamah boleh dikurangkan dan ini juga menyokong agenda kecekapan sistem keadilan negara. Namun begitu, IUU yang baik bukan takat ada niat yang betul tapi kena juga jelas daripada skop dia. Seimbang dari segi perlindungan dan praktikal dari segi pelaksanaannya. Oleh itu, saya nak kemuka beberapa soalan untuk penjelasan kerajaan dan yang, yang berhormat timbalan menteri nanti. Pertama, keperluan penggubalan. Kerajaan pilih untuk gubal satu akta baru yang khusus bagi pengantaraan antarabangsa. Padahal Malaysia ada pun dah ada Akta Mediasi 2012. Apa pertimbangan utama kerajaan sampaikan memilih pendekatan pemisahan undang-undang ini dan bukan melalui pindaan atau perluasan skop akta sedia ada. Patutnya lebih mudah dan cepatlah. Dan adakah kerajaan menilai bahawa pendekatan ini tidak akan menimbulkan fragmentation atau kekeliruan dalam kerangka perundangan perantaraan negara. Kedua, skop pemakaian IUU ini sekiranya diluluskan apa takrif dan kriteria sesuatu perjanjian itu dianggap sebagai perjanjian penyelesaian antarabangsa dari segi dia punya definition apakah penentuannya bergantung kepada negaraan pihak-pihak atau tempat perantaraan dijalankan tempat pelaksanaan perjanjian atau gabungan semua faktor tersebut dalam konteks realiti komersial pada hari ini yang melibatkan struktur dan transaksi rentas sempadan, Uh, yang memang kebanyakannya dan kelazimannya ke, ke kompleks dan kompleks sangat macam mana kes-kes hybrid akan ditangani bila uh, bagi mengelakkan pertikaian bidang kuasa di hadapan mahkamah dan uh, ketiganya uh, kuat uh, kuat kuasakan sebagai perintah mahkamah sejauh mana peranan mahkamah dalam proses tersebut adakah mahkamah hanya menjalankan semakan berbentuk formal atau masih ada ruang lagi untuk menilai aspek substantif uh, perjanjian tersebut dan penjelasan ini penting bagi memastikan prinsip kedaulatan kehakiman dan proses keadilan terus terpelihara. Uh, keempat, saya landing. Keempat, walaupun undang-undang ini memperuntukkan alasan-alasan tertentu bagi menolak penguatkuasaan termasuk atas dasar kepentingan, uh, kepentingan awam. Apakah skop dan uh, tafsiran konsep dasar awam Adakah terdapat garis panduan yang jelas Atau ia diserahkan penuh kepada budi bicara ke Hakiman Atau bagaimana kerajaan, uh, kerajaan boleh memastikan Bahawa perjanjian yang berpotensi Menjejaskan kepentingan nasional Atau pihak yang lebih lemah Tidak dikuatkuasakan secara otomatik The, Kelima, perlindungan pihak-pihak Dalam proses peng, uh, perantaraan Apakah mekanisme yang disediakan bagi menangani isu ketidakseimbangan kuasa, paksaan atau salah laku atau coercion dalam proses pengantaraan itu sendiri? Dan apakah status pengantara dari segi etika, kelayakan, accountability dan sejauh mana perkara ini diinstitutionalize atau diinstitusikan dalam pelaksanaan IUU ini? Uh, Keenam, ada dua lagi Keenam berhubung hubungan rang undang-undang ini Dengan uh, Mediation Act 2012 Saya mohon penjelasan mengenai Hierarki dan, dan prinsip uh, Tafsiran sekiranya berlaku Pertindihan antara dua-dua akta Atau percanggahan antara kedua-dua undang-undang ini Khususnya dari segi prinsip kerahsiaan dan perlindungan komunikasi per, uh, Pengantaraan uh, Last, peran, uh, pelaksanaan dan kesiapsiagaan Uh, institusi atau institutional readiness. Sejauh manakah sistem kehakiman dan agensi berkaitan telah bersiap siaga bersedia untuk melaksanakan undang-undang ini termasuk dari segi training, uh, garis panduan, pengurusan beban kes uh, agar ayu ini benar-benar mencapai objektif yang dihasratkan. Uh, sebagai uh, penutup Tan Sri, saya ingin menegaskan bahawa persoalan-persoalan yang saya bangkitkan ini dikemukakan bukan nak menolak IUU ni. Tak, memang saya sokong dan akan sokong sepenuh-penuhnya. Tetapi bagi memastikan pelaksanaannya benar-benar kukuh, seimbang dan berkesan, saya kena tanya supaya ia ada ruang untuk diperjelaskan dan dijawab. Secara prinsipnya, saya menyokong bukan saja usaha dan orang undang-undang ini untuk memperkukuh mekanisme perantara antarabangsa, -antara khususnya dalam konteks geopolitik yang semakinnya multipolar dan semakinnya rancak dan dengan kerancakan dan multipolarity ini, Malaysia atas kedudukan kita sekarang yang agak menarik kita nampak macam jadi bintang baru dengan uh, dengan dasar-dasar kita, dengan roadmap kita, dengan uh, suasana yang sangat-sangat menarik dan suasana yang sangat-sangat uh, stabil politiknya. Saya rasa akan wujudnya lebih ruang untuk uh, perlunya perantaraan dan akan ada konflik yang akan berlaku antara syarikat-syarikat yang adanya perdagangan rentas sempadan. Jadi dengan penjelasan dan jaminan yang sewajarnya daripada pihak kerajaan, saya berpandangan IUU ini mampu memberikan manfaat jangka panjang kepada sistem keadilan, ekonomi dan kedudukan Malaysia di peringkat global. Maka IPO Timur dengan soalan-soalan tersebut menyokong rang undang-undang ini. Sekian, terima kasih. Baik.